First cut of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Bubar lah. Fish on. First drop, fish on. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi kita di Amir Ali Channel. Okey geng, pagi ni kami nak main mengelau lagi ataupun casting ikan ruan lah. Sebab kami dah ketagih nak pakai rod bau, rod BC lah. Buat macam mana ni hobi kami? Hobi kami mengai. Jadi kita nak main mengai tu, mereka dah buat drop lah semua tu. Okey, jom kita nak mengelau lah tanpa buang masa. Let's go. Saka pokok sawit. Okey, jom kita tengok umpan apa kita ada hari ni. Bok kecil hari ni. Bok. Mula-mula kita akan menggunakan rugby. Rugby dulu lah, geng. Rugby lama ni, umpan legend. Jom kita buat cast, first cast of the day. Tu lah. Okey geng, hari ni kita ada Afif, Mak Pan, Adam dengan Mak Jim tu dah sangkut dah. Ayo, okey. Okey, jom kita try ni spot kita hari ni. Spot macam biasa. Spot tepi sawit lah geng. Kau nak knock ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. First cut of the day. Eh, siapa dah ni? Orang pun lah. Tak ada dia tonet. Okey, Aro. Spot agak cantik kan. Try dulu tengok macam mana. Kalau tak ada, kita akan pindah spot lain. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Siapa setting ni? Kata hidup syok eh. Allah. Backlash juga sikit tu. Aduh. Buat cara itu. Meletup-letup semua ayat tu. Tiba-tiba Mak Jian ngejerit, fish on, fish on. Macam biasa. Bubalah. Lagi ya? Oh, tak kena dia balas. Dia balas tak kena. Depan ada orang. Bunyi apa orang?
Fish on. Mak Jin dapat weh. Mak Jin dapat. Mak Jin tak kumpul kan. Tu, curut. Aku nyobalah tadi tak lekat. Tak kena bukan tak lekat. Mak Jin dapat kan? Mak Jin kalau tak strike tak sah. Waduh, ikan pertama geng. Tak ni awak beli titi frog. Akan bagi kan? Ya. Dia balas tak ni. Tak kena. Macam mana weh? Cari ya. Baru. Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Fish on. Alah lucu. Lucu weh. Sangkut macam-macam depan tu. Sampah banyak sangat. Okay geng, lucu geng. Depan tu semua sangat. Punya pokok apa benda penuh. Sebab bahas tak ada rezeki. Jom try lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Back flash. Benda ni. Okey kan, kita nak pindah spot dah. Banyak spot tepi bukit ni, ikan dia dah kurang, mungkin dah kena gasak dengan orang lain dah kot. Sebab yang sambak pun curut-curut ya. Tadi sekali tu lucut, sekali tu sambak tak kena. Mak Jim seorang je dapat, tu pun curut. Kita nak pindah spot lain lah. Tengok macam mana. Let's go. Nama apa? Zakuan. Ui, Zakuan ni, main Malaysia. Aku ada. Nak buka tali ni. Debelit datang buat lah tu. Payung. Aduh. Payung bunyi sikit. Nah. Ada tak curut-curut hati tu? Zakuan tengah duk ngelau. Boleh. Mana ikan? Sang ikan. Curut. Lucu ya? Aduh, curut. Curut banyak. Jom ah. Ni ba. Hampa bungalau dapat habis ah? Hei. Ada ramai noh. Ni ramai lalu, mau tak habis. Jadi hari ni dapat. Patut tak ada tinggal curut ah. Anjing. Anjing. Lari. Jom. Lari bendang pindah spot. Jom kita ada, nak pergi pindah spot. Orang kata buang kasut. No, terbenam. Mak Jin bawa jalan apa eh? Jalan kubang babi. Aduh. Betul. Jangan. Ya. Jom. Okey, kita dah sampai kat spot kedua. Try tengok. Bismillahirrahmanirrahim. First cast spot baru. Spot baru. Spot kedua. Tolong orang makan. Five hours later. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Petang ni kita nak main sambung mengelau lagi ya.
Sebab pagi tadi kita kumpau kecuali Mak Jim. Dia dapat tekok. Kami semua raja kumpau, Mak Jim raja tak kumpau. Okay, jom kita nak try kat spot ni. Kita ada hasil lah petang ni kan. Panas lagi lah. Sebablah musim kemarau dah. Start dah. Jom lah. Kita casting. Let's go. Okay, dia dah para caster, Mak Jim lah. Yes. Raja Raja Haruan. Kita ada Mak Pan. Imalas Los. Airil dengan Airil. Airil kecil dengan Airil besar. Okay, ni lah, Mak Yin bawa balik. Apa ucapan dah? Nah. Ini lah bom dengan hidung ni. Dan juga Adam lah. Okay, jom. Kita nak try buat kas. Let's go. Oh, silau now. Panah. Bismillahirrahmanirrahim. Oish. First cut of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Berubah lah. Fish on. First drop, fish on. First cast. Fish on, gang. First cast lah, fish on. Woohoo. Alhamdulillah, gang. Tak kumpau. Rezeki. In. Mantap, gang. First cast terus sambak, gang. First cast tu dapat. Menangkan rugby. Mantap. Dia kerah rugby. Rugby yang hanyak lah. Rugby memang dia tak adakan untuk hanyak pagi-pagi. Alhamdulillah. Pagi-pagi. Okay, jom. Kita terus sekali, gang. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Fish on lah. Curut, curut. Curut, geng. Lucut. Makan dah, melompat. Apa? Angkut. Mau. Curut banyak, ha? Wah, curut. Oh. Cantik-cantik cada. Ini pada. Nampak? Banyak-banyak benda ni. Muka. Banyak benda. Pergi kan duduk belakang. Sebelah ni ada tekok ni. Tengok lah, tengok lah, tengok lah. Balah. Aduh, tak lekat. Ya Allah. Curut. Jadi, Pak Zul dah. Lepas. Lepas. Dapat. Kau nak gak, celah ni ada. Mau pergi tak? Tu ikan daripada kamu tu banyak. Banyak lah. RM1. Jadi hal dekat RM1. Lepas tu dia dah boleh dapat BC. BC ingat RM1. Kumpul lah. Oh, Mak Ji dapat. Mak Ji dapat, geng. Yeah, tak gumpau. Mak Ji pakai katak Adam lagi. Titi Frog. Jom kita tengok Mak Ji dapat. Okay, geng, kita punya King of Haruan kita dah dapat, geng. 7.
titi frog. Titi telan frog juga. Menelan, geng. Telan juga, geng. Alhamdulillah, ikan kedua, geng. Cik saja. Curut banyak, geng. Sambak tadi. Aku sambak kat dalam tu. Tak kena. Jom, kita try lagi. Let's go. Bau. Balas kali. Tahu spot ni. Seluruh tu pasal ada. Wah, tak masuk. Tengok tidur arah kau nak. Wuih, nak tengok, nak tengok. Oh, masuk. Allah. Flash tu ya. Masuk cantik ya tu. Melompat masuk tu. Katanya kakak tua. Dia melompat masuk ke dalam jendela. Nenek sudah tua. Giginya tinggal tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Mai, api-api baik mai ikan Wan. Kami nak ikan Wan. Wih. Sekali bukan. Tak sejuk tu. Punya luas kan tepi depan ni. Bulan ke? Tak bulan lah. Tentu. Bismillahirrahmanirrahim. Tengkut eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey lah geng. Nampaknya kami dah nak balik. Hasil hari ni 2 ekor saja duduk dalam ni. Biasa. Ikan tak apa ramah lah nak makan hari ni. Panas kot. Cuaca agak panas. Payah-payah nak dapat sambaran pun payah. Wah, depa kat depa tak jumpa. Kan ada tapi tak pun sambar. Wah, jom kita balik. Alhamdulillah rezeki dapat agak 2 ekor. Jumpa tu. Kami tak dapat pun. Okay, geng, kita tengok sunset tu. Sunset. Tengok sunset tu, geng. Dah ni dah dekat pukul 7. 6:51 lah. Tu nak terbenam lah. Kalau ni awan tak banyak boleh nampak. Okay. Bagi kita santai-santai hari ni. Kalau hasil tak banyak ah. Pagi tadi dapat 1 ekor. Makcik dapat. Petang dapat 2 ekor. Alhamdulillah rezeki. Uish. Okey geng, ni dia rezeki petang ni 2 ekor saja. Tu. Akunya dengan Mak Jimnya. Alhamdulillah boleh dah nak buat lauk. Hari pun dah nak malam, jadi kita nak balik lah geng. Okey, mantap ah janji tak kumpau, janji ada strike. Alhamdulillah. Okey lah geng, video kami sampai sini saja. Video pergi mengelau lagi hari ni. Pagi dengan petang, pagi ada 1 ekor, petang ada 2 ekor. Ikan pun tak apa banyak lah dia ni. Ikan curut-curut lah. Tak apa ada strike lah. Tapi tak apa. Alhamdulillah ada juga rezeki. Sebablah dah masuk musim kemarau ni. Ayak dia panas sikit lah. Suasana pun panas lah. Payah petang. Nak strike lah ni. Tak apa, nanti kita try lain. Kita cari. Cara lain pula. Okay. Okay, amanah dalam sampai habis. Hamba-hamba terbaik lah. Aku ucapkan terima kasih yang support. Semoga hamba terhibur. Jangan lupa subscribe.
like, komen dan share, okay? Nanti kita berkongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.